Look, look at the sexy lady playing the lovely saxophone. Come on, give me 3,000 ringgit. 3,000 ringgit. Mr. Light, what? Mr. Light, you 5,000 ringgit lah. Mr. Light, come on. 5,000 ringgit for Mr. Light. This is a very special song, Mr. Light. Very, very special. Where is my sexy girl? Aisyah bermain dengan kami. Dia kata, ya, dia nak. Begitu dia nak dengan Syasha. Thank you, Syasha. Ini anak-anak muda yang kami ingin bimbing. Ya, seboleh-boleh meninggalkan legasi pada semua yang ada di sekitar kami. Dan paling istimewa pada malam ini, seorang lagi legenda di tanah air ini. Yang tak nak bayar RM1,000, yang tak bayar RM20,000. Kami di desa. Terima kasih Abang Hasanan kerana sudi bersama-sama kami pada malam ini untuk menyanyikan lagu yang ditulis oleh Hampir Ramli, legenda begitu, talented, seorang pemusik, seorang komposer, seorang pelawak, seorang pelakon, tiada ganti. Shazali, you're a very lucky man. Okay? Very lucky man. Anytime you're ready, man. This is our own rendition, our own arrangement. Hopefully, we are able to record it, yeah, Freddy. So that we can do it, to sell it. Getaran jiwa melanda hatiku, tersusun nada irama dan lagu, walau hanya sederhana. Thank you.